Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 13 Disember bersama saya Adi Akmal Shahrom. dan berikut tajuk utama malam ini. Bakal pengantin melecur teruk. Juga enggan pindah ke PPS, mangsa banjir boleh dikenakan tindakan Seorang bakal pengantin melecur hampir keseluruhan badan selepas tong gas petroleum cecair LPG meletup di sebuah rumah di Taman Sena Permai, Pulau Pinang. Ketika kejadian, wanita yang berusia 26 tahun itu dilaporkan ingin menggoreng ikan sebelum gas memasak itu tiba-tiba meletup hingga memusnahkan rumah dua tingkat di diaminya. Komanda Operasi Balai Bomba dan Penyelamat BBP Tasik Gulugor, Pegawai Bomba Kanan 2 Muhammad Hazam Hassan berkata, pihaknya bergegas ke lokasi sebaik menerima panggilan kecemasan pada jam 8.13 pagi. Setiba di lokasi, mereka dapati mangsa sudah dibawa keluar oleh jiran dan dibawa ke Hospital Kepala Batas HKB untuk rawatan. Keadaannya dilaporkan stabil. Menurutnya insiden itu turut menyebabkan sebuah kereta dan motosikal di ruang hadapan rumah rosak. Difahamkan mangsa yang bakal mendirikan rumah tangga pada Januari depan mendiami rumah itu bersama adik lelaki dan isterinya. Punca kejadian dan anggaran kerugian masih dalam siasatan. Tiga termasuk seorang kanak-kanak cedera selepas terjatuh dari permainan sebuah taman tema di Eco Grandor, Bandar Puncak Alam, Selangor malam tadi. Ketua Polis Kuala Selangor, Superintendent Ramli Kassam berkata, tiga mangsa itu membabitkan dua wanita dan seorang kanak-kanak. Mangsa terjatuh dari permainan dikenali sebagai Sotong Ride ketika ia sedang bergerak. Seorang mangsa iaitu wanita cedera parah manakala dua lagi tidak dipastikan keadaan mereka. Semua mangsa dibawa ke Hospital Shah Alam untuk mendapatkan rawatan lanjut. Tiga ambulans dan sebuah jentera bomba dikejarkan ke lokasi kejadian. Siasatan lanjut akan dijalankan mengikut Session 6 Enakmen Hiburan dan Tempat-Tempat Hiburan Negeri Selangor 1995 iaitu beroperasi tanpa lesen. Sementara itu, Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syari, meminta supaya satu laporan dan siasatan dibuat berhubung isu funfair haram itu untuk disemak dan diteliti semula. Tegasnya, pihak berkuasa tempatan PBT seharusnya perlu meneliti setiap permohonan operasi taman tema, lebih-lebih lagi yang melibatkan keselamatan orang awam. Semua kena bertanggungjawab dalam hal ini. Jadi, lepas ini pihak PBT harus lebih uh, perhatian dan menyemak tentang prosedur dan juga tentang kelulusan-kelulusan yang diberikan. Sudah pasti saya akan minta semak daripada segi undang-undang dan peraturan supaya hal ini tidak boleh berulang lagi. Jelasnya operasi Taman Tema perlu mendapat kelulusan PBT terlebih dahulu demi keselamatan semua pihak dan bagi memastikan kejadian tidak berulang pada masa hadapan. Meskipun kemalangan yang berlaku itu hanya melibatkan kecederaan. mayat kanak-kanak lelaki -kanak berusia tiga tahun yang terjatuh dari jambatan tali air di kampung Kebor Besar di Manir, Terengganu, petang semalam ditemui pagi tadi. Menurut Komander Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Terengganu, Muhammad Mazimi Muhammad, mangsa Muhammad Sufi Ejaz, Muhammad Sobri ditemukan oleh pasukan penyelamat 11.34 pagi tadi. Pasukan penyelamat menemui mayat mangsa dalam keadaan terapung dan jasad mangsa masih sempurna. Mazini berkata, operasi mencari dan menyelamat ini melibatkan seramai 68 pegawai dan anggota daripada pelbagai agensi. Uh, Alhamdulillah uh, operasi kita berjaya setelah kita menjumpai mangsa itu uh, dijumpai oleh tim penyelamat uh, jarak dia daripada dijumpai itu anggaran lebih kurang 500 meter daripada lasing dia jatuh dan uh, masa yang kita jumpai itu dalam uh, jam lebih kurang 11.34 34 pagi dah. Sementara itu ibu mangsa Nurul Ain Bakri 33 tahun bersyukur dan berterima kasih kepada pasukan penyelamat serta orang ramai kerana akhirnya jasad anaknya berjaya dijumpai. Nurul berkata sejak mengetahui anaknya lemas petang semalam, tiada apa yang diharapkan kecuali jasadnya ditemui. Dari semalam lagi. Saya terima kasih sangat-sangat. Saya tak kenal pun siapa-siapa. Lama -siapa. sangat mendoakan dia. Lama sangat semayang ajak. Lama sangat baca rasa untuk dia memang lama. Ahli anggota bomba je. apa semua-semua mari. Terima kasih. Terima kasih yang amat sangat. Saya Memang saya tak kenal siapa-siapa pun. Terima kasih. Dalam kejadian empat petang semalam, Muhammad Sufi Ejaz anak kedua daripada tiga beradik itu dikatakan bermain di atas jambatan tersebut bersama abangnya Muhammad Syakir Wafiuddin, 8 tahun sebelum terjatuh ke dalam air. Bapa mangsa Muhammad Sobri Ramli, 32 tahun bersama tiga anaknya datang ke kawasan tali air itu dengan motosikal untuk bersiar-siar sebelum menghantar mereka ke kelas mengaji di kawasan berdekatan. Namun sebaik tiba di tempat kejadian, Muhammad Sufi Ejaz dan Muhammad Syakir Wafiuddin meluru turun daripada motosikal menuju ke tali air sebelum abangnya Muhammad Syakir Wafiuddin memberitahu bahawa adiknya hilang. Polis Diraja Malaysia PDRM sudah mempunyai perancangan berlandaskan pengalaman lampau Sebagai persediaan menghadapi banjir yang sedang melanda di beberapa negeri kali ini, menurut Menteri Dalam Negeri Datuk Sri Saifuddin Nasution Ismail, beliau telah menerima taklimat mengenai kesiapsiagaan PDRM dalam menghadapi banjir semasa lawatan kerja pertamanya di Bukit Aman pagi tadi. Persediaan banjir ini dia SOP biasalah ya, SOP biasa. Yang pertama mereka akan berpandukan kepada pengalaman yang lepas, -lepas. dari sudut uh, keterlibatan dalam me mewujudkan uh, pusat pemindahan sementara jadi berasaskan pengalaman lepas mereka unjurkan keperluan logistik pusat pemindahan sementara yang kita anggap paling penting iaitu poin yang pertama selepas mereka dikeluarkan berapa uh, mereka akan ditempatkan di situ jadi persiapan itu ikut menyentuh tentang keperluan mewujudkan sejumlah pusat pemindahan sementara yang dianggap munasabah untuk menampung sejumlah mangsa. Tambah beliau, selain operasi menyelamat, PDRM juga akan menjalankan tugas hakiki iaitu menjaga harta benda mangsa banjir daripada dicuri ketika mangsa berpindah ke pusat pemindahan sementara PPS. Persiapan PDRM juga turut mengambil kira keperluan mewujudkan PPS dengan jumlah yang munasabah. Beliau berkata demikian selepas selesai taklimat bersepenuh lawatan kerja di Ibu Pejabat Polis Bukit Aman, turut hadir Ketua Setiausaha Kementerian Dalam Negeri KDN, Datuk Seri Wan Ahmad Dahlan Abdul Aziz dan Ketua Polis Negara Tan Sri Akril Sani Abdullah Sani. Angkatan Pertahanan Awam APM mempunyai kuasa mewajibkan penduduk berpindah ke pusat pemindahan sementara PPS sekiranya diarahkan. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri... ...Dato' Armizan Mizan Muhammad Ali... ...bidang kuasa itu merujuk kepada pindaan Akta Pertahanan Awam 1952... ...iaitu Akta 221 di bawah Seksyen 4C. Uh, APM sebenarnya mempunyai kuasa... Ya, ...untuk mewajibkan penduduk keluar, berpindah ke PPS. Ya. Maksudnya, sejak tahun 2016 sudah ada peruntukan undang-undang yang memberi kuasa kepada PM untuk mewajibkan anggota masyarakat untuk keluar berpindah dan tindakan boleh diambil sekiranya ada mana-mana pihak yang tidak mematuhi arahan tersebut. Namun pada peringkat ini kita memfokuskan kepada usaha kesedaran. Namun menurut Dato' Armizan, pihaknya tidak bercadang untuk mengambil tindakan terhadap penduduk yang enggan berpindah Katanya keutamaan buat masa ini adalah menyedarkan masyarakat supaya mereka tahu kewujudan peruntukan undang-undang itu dan memberikan kerjasama apabila diarahkan berpindah. Beliau mengharapkan masyarakat dapat memberikan kerjasama supaya kejadian yang tidak diingini boleh dielakkan. Dato Armizan berkata demikian selepas melawat PPS di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Seri Semantan Temerloh. Pengalaman terpaksa berkemah di dalam hutan akibat rumah ditenggelami banjir hampir 2 meter pada Februari lalu mendorong 12 keluarga memebitkan 41 mangsa banjir dari kampung Putat Tujuh Rantau Panjang membina pondok sementara untuk dijadikan tempat berlindung. Penduduk membina pondok secara gotong royong menggunakan kayu hutan memandangkan PPS di kawasan Kampung Tebabit hanya mampu memuatkan 165 mangsa menyebabkan keadaan di situ agak sesak dan kurang selesa. Salah seorang penduduk Ismail Taib 51 tahun berkata penduduk kampung sepakat untuk membina pondok sementara tersebut pada awal November lalu apabila monsun timur laut mula melanda kawasan itu. Ha pondok ni macam ni dia sebenarnya sini penuh. Ha, jadi tempat uh, masuk nak duduk tak ada. Jadi orang orang kampung keluarga-keluarga ni ambil inisiatif bina bina pondok sendiri. Ha, untuk ni tak duduk ha, dari, sini. Dari, segi makan ni pun. Segi makan ni sama aja. Ya. Ha, kalau sini dapat ni, cana pun memang dapat ni. Menurutnya dengan adanya pondok ini, mereka boleh tinggal dalam keadaan yang lebih selesa dan selamat berbanding terpaksa tinggal dalam kemah pada Februari lalu dengan keadaan tapak kemah digenangi air akibat hujan sehingga menyukarkan mereka melakukan rutin harian. Sementara itu bagi pasangan suami isteri Muhammad Azim Fazwan, 21 tahun dan Nur Iva Juliana Zainuddin, 18 tahun bersama anak berusia setahun tidak kisah tidur berhimpit di dalam pondok sementara selepas kediaman mereka dinaiki air sejak Sabtu lalu. Katanya mereka berpindah di pondok berkenaan apabila air memasuki rumahnya separas kosong perpuluhan empat meter selain bimbang akan membahayakan keselamatan terutamanya kepada anaknya Nur Ilyana Arisha. Dah seminggu lebih ada nak tunggu air suruh lah nak basuh rumah kapal lagi. Dia ni sakat poho. Masa ada tu memang ada tapi juga gini wakuan ada ya lah. Dah ada masa tiga minggu untuk dari dalam dua tiga orang pakat buat. Menurut Adiwati Baharin pula, mereka tidak mengalami masalah untuk mendapatkan bekalan makanan kerana ia dibekalkan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM selain turut mendapat bekalan air bersih yang disalurkan dari rumah berdekatan. Kali pertama lah, duduk, duduk sini dua belah keluarga di sini. Ha ha ada kira-kira wak -kira pahit alik belakang itu ke. Okay? Ha oh, kira ada tong air gitulah. Kena mandi ko basuh-basuh bagi -basuh, le keperluan okay? ke. Banjir di Kelantan hari ini bertambah buruk. Setakat berita ini ditulis, jumlah mangsa banjir yang dipindahkan ke PPS meningkat kepada 1981 orang dengan 7 PPS dibuka, semuanya di jajahan Pasir Mas. Bahaya beranak Caesar lebih tiga kali. Bertemu kembali, seorang bekas guru tuition mengaku tidak bersalah di mahkamah session Georgetown atas tuduhan pengubahan wang haram berkaitan penjualan bayi berjumlah RM12,000 pada Desember tahun lalu. Jamalia Ahmad 62 tahun didakwa menerima wang tersebut hasil aktiviti haram di lobi sebuah hotel di Jalan Pining kira-kira jam 7 malam 15 Disember 2021. Tertuduh didakwa di bawah seksyen 4 fasal 1 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan hasil daripada aktiviti haram 2021. Jika sabit kesalahan penjara maksimum 15 tahun dan denda tidak kurang daripada 5 kali ganda jumlah atau nilai hasil daripada aktiviti haram atau peralatan kesalahan itu pada masa kesalahan itu dilakukan atau 5 juta ringgit yang mana lebih tinggi. Hakim membenarkan tertuduh diikat jamin RM10,000 dengan seorang penjamin. Kes akan disebut semula 13 Januari depan. Tidak dinafikan, sesetengah wanita memilih untuk melahirkan secara pembedahan atau SISA atas beberapa faktor. Namun, ibu mengandung perlu ambil maklum bahawa kaedah tersebut tidak boleh dilakukan melebihi tiga kali. Menurut pakar perunding obstetrik dan ginekologi Columbia Asia Hospital Seremban, Dr Satya S Anandarajah, sekiranya melebihi jumlah pembedahan yang dicadangkan, ibu dan bayi yang dikandung berisiko besar untuk kehilangan nyawa. Jelasnya, secara umum pakar perubatan akan melakukan pembedahan kemandulan serentak kepada wanita yang telah menjalani pembedahan cesar untuk kali yang ketiga. Bagi mengilakkan wanita tersebut berdepan sebarang risiko kesihatan. Selepas pembedahan, kebanyakan wanita akan sembuh dalam masa satu ke dua bulan. Organ-organ yang berdekatan dengan rahim seperti usus dan pundi kencing boleh melekat kepada parut pada rahim. Proses melekat ini uh, diterma sebagai adhesion dan perkara ini boleh menyebabkan sakit pada bahagian pembedahan untuk sesetengah wanita. Tambahnya lebih buruk ibu mengandung boleh berdepan dengan masalah rahim pecah serta uri melekat yang boleh meragut nyawa. Placenta akreta e ataupun perkreta adalah terma yang digunakan bagi wanita yang pernah menjalani pembedahan Caesarean section dan uri melekat pada parut di rahim. perkara ini adalah merbahaya di waktu pembedahan kerana ada risiko untuk pendarahan dan risiko untuk menjalani pembedahan histerectomy di mana terpaksa membuang rahim demi untuk selamatkan nyawa wanita tersebut. Justru beliau menasihati agar wanita menjarakkan kehamilan sekurang-kurangnya dalam tempoh dua tahun atau mencuba sedaya upaya untuk melahirkan secara normal. Terdahulu tular di media sosial, seorang wanita yang telah melahirkan anak secara pembedahan atau caesar section sebanyak 8 kali telah meninggal dunia akibat komplikasi plasenta tahap 4 manakala bayinya yang baru lahir selamat dan sedang berada di unit rawatan rapi neonatal NICU untuk rawatan. Mangsa meninggalkan 10 orang anak yang masih kecil. Jelajah Ihsan Rakyat JIR peroleh hasil jualan hampir 21 juta ringgit pada suku terakhir tahun ini dari September hingga Disember. Menurut Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari, setengah juta pengguna di Selangor telah menerima subsidi hampir 6 juta ringgit melalui program itu. Jelasnya program JER itu dilaksanakan adalah untuk meringankan beban pengguna di Selangor dalam berdepan kenaikan harga barangan asas dan kos sara hidup rakyat yang semakin tinggi. Dan uh, ini bermakna ada dengan subsidi 5 juta kita dapat membantu lebih kurang setengah juta pembeli-pembeli dan kalau kita kali 3 4 maknanya hampir 4 juta, uh, hampir 2 juta rakyat menikmati uh, hasil dan juga uh, program yang kita berikan. Beliau berkata demikian kepada media selepas Majlis Apresiasi Jelajah Ehsan Rakyat di Shah Alam petang tadi. Katanya sebanyak enam barang keperluan asas yang telah ditawarkan kepada rakyat dengan harga yang lebih murah, antaranya ayam, telur, ikan, beras, minyak masak dan daging. Impak daripada tawaran harga yang lebih murah itu telah berlaku penurunan harga minyak masak botol di pasaran iaitu daripada RM35 kepada RM28. Tambah beliau lagi, usaha itu akan diteruskan melalui Jelajah Ehsan Rakyat 2.0 pada 15 Januari tahun depan. Program berkenaan akan memanfaatkan sehingga sejuta pengguna dalam tempoh tiga bulan pertama. Menurutnya, kerajaan negeri akan memperuntukkan sehingga 15 juta ringgit bagi melaksanakan projek itu tahun depan. Pihaknya juga dalam usaha untuk mendapat kerjasama Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sarhidup KPDNKSH, Kementerian Pertanian dan Keterjaan. Jaminan Makanan, FAMA dan Koperasi Hijrah Selangor ke Hijrah. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Kemajuan Pertanian Selangor PKPS berkata, JER 2.0 itu akan dilaksanakan dengan lebih meluas dan efisien. Dari segi barang-barang yang kita bawa kepada rakyat, mungkin ada sedikit penambahan. Mungkin ada sedikit penambahan dan bergantung dan kita mungkin juga akan menambah dari segi kekerapan dan juga dari segi liputan uh, jelajah esan rakyat ini untuk 2.0 di mana kita harap uh, 2.0 ini kita akan dapat uh, lebih sebar luaskan di dalam negeri Selangor sendiri. Jelajah Ihsan Rakyat JER sebelum ini telah dijalankan selama tiga bulan bermula 6 September 2022 sehingga 7 Disember 2022 dengan jumlah peruntukan yang telah digunakan sebanyak 12 juta ringgit. Makam era Rom berusia 2000 tahun ditemui di Palestin. bertemu kembali. Enam terbunuh dalam kejadian tembakan di Queensland, Australia. Dua daripada bangsa adalah anggota polis. Menurut pihak berkuasa, dalam kejadian pada tengah hari Isnin itu, sekumpulan anggota polis pergi ke sebuah kawasan milik persendirian di bandar kecil Wembilla bagi menyiasat satu kes orang hilang. Bagaimanapun setibanya mereka di kawasan itu, anggota polis berkenaan dihujani peluru tembakan. Dua anggota polis yang maut dikenalpasti sebagai Rachel Macro, 26 tahun dan Matthew Arnold, 29 tahun. Kedua-dua mangsa baru berkhidmat selama dua tahun. Dua lagi anggota polis terselamat namun mengalami kecederaan. Seorang lelaki orang awam juga dilaporkan terbunuh dipercayai terkena tembakan suspek. Susulan insiden itu, pasukan khas polis menyerbu lokasi kejadian dan menembak mati dua suspek lelaki dan seorang suspek wanita. Siasatan lanjut masih dijalankan. Sekurang-kurangnya tiga terbunuh dalam serangan bersenjata di sebuah hotel di tengah bandar Kabul, Afghanistan. Beberapa letupan turut kedengaran kepulan asap kelihatan menjulang ke udara di Hotel Kabul Longan yang popular dalam kalangan ahli korporat China. Menurut saksi, kedengaran beberapa siri bunyi tembakan senapang. Susulan kejadian pasukan keselamatan Taliban dikejarkan ke lokasi serangan dan menutup kawasan sekitar hotel tersebut. Sebuah hospital yang terletak kira-kira 1 km dari hotel terbabit mengesahkan telah menerima 21 mangsa kejadian itu. Menurut polis Kabul, tiga penyerang berjaya dibunuh manakala seorang lagi suspek ditahan. Kesemua tetamu hotel telah diselamatkan dan tiada warga asing yang terbunuh. Bagaimanapun, dua tetamu hotel warga asing cedera setelah cuba menyelamatkan diri dengan terjun dari tingkat atas. Makam era Rom berusia 2000 tahun berjaya ditemui ahli arkeologi Palestin. Tapak persemadian purba yang lengkap itu ditemui di utara Gaza. Berita penemuan bersejarah itu diumumkan kerajaan Hamas. Menurut ketua ekskavasi Fazil Al-Attal, pasukannya berjaya menemui 46 buah makam. Beliau percaya akan menemui keseluruhan 75 hingga 80 makam. Menurut beliau, ini kali pertama makam era Rom yang lengkap ditemui di semenanjung Gaza. Ia membuktikan kawasan itu pernah menjadi laluan Rom purba yang menuju ke Al-Majdal yang kini dikenali sebagai Ashkelon. Tapak pengebumian purba era Rom dijumpai di Beit Lahia ketika kerja-kerja pembinaan kawasan perumahan awal tahun ini. Sejak itu usaha ekskavasi dilakukan bagi mencari lebih banyak penemuan arkeologi. Dengan itu sekian berita Al Hijrah. Jangan lupa kami turut berada di pelbagai platform media media sosial seperti Facebook, Twitter, YouTube, Instagram dan TikTok. Juga alhijrahnews.com untuk lagi kepuasan mendalam berita dalam dan luar negara serta artikel eksklusif. Saya Adiak Mansyhur Assalamualaikum dan selamat malam.